Assalamualaikum dan selamat petang. Hari ni aku nak main light popping. Ni dekat Coral Pulau. Setup yang aku guna ni Zenzagain PE4. Mesin 3000, tali 3 2LB. Kita pakai spy mission. Ni Zenzagain offshore shooter PE4. Memang untuk baling umpan. Umpan berat-berat dalam 50 gram ke atas lah, 40 gram ke atas. Kita nak main. Target kita ni kapu coral. Kapu coral, apa, kapu bara ke, kapu bintik ke. Dalam tu ni dia pasang, dia pakai biji Maxi dia. Kita celup tengok biji Maxi dia. Ikan ketarak banyak lah depan tu, ikan bayai. Sini. Spy mission 40 gram. Go. Thank you.
Okay.